Malaysia adalah negara pertanian yang penting dengan kedudukan geografi beriklim tropika yang subur bagi penanaman kelapa sawit telah menjadi penyumbang besar kepada ekonomi negara sejak berpuluh tahun. Sebenarnya, penggunaan minyak sawit telah dikenal pasti bermula kira-kira sejak 5,000 tahun dahulu apabila para arkeologi telah menemui minyak sawit di dalam pusara terletak di Abydos, Mesir. Pada pertengahan kurun ke-15, minyak sawit mula digunakan oleh pengembara Eropah yang datang ke Afrika Selatan. Kemudian, semasa revolusi perindustrian Inggeris pada kurun ke-18, permintaan terhadap minyak sawit yang diimport dari Afrika Selatan meningkat untuk digunakan dalam pembuatan sabun dan minyak pelincir mesin. Kelapa sawit yang ditanam di Malaysia juga berasal dari Afrika Selatan. Pada tahun 1848, 4 anak benih tanaman sawit telah dibawa dari Afrika dan ditanam di Taman Botani Bogor, Indonesia. Setelah itu, pada tahun 1914, Henry Fauconnier berasal dari Perancis mengimport beberapa beg benih kelapa sawit dari Sumatera dan merupakan individu pertama menanam kelapa sawit di Rantau Panjang, Kuala Selangor. Jadi, video kali ini, kita akan melihat bagaimana Malaysia boleh menjadi kuasa besar industri minyak sawit. Teruskan menonton. Kuasa ekonomi minyak sawit di Malaysia. Indonesia adalah negara pengeksport minyak sawit utama dunia dengan jumlah 28.85 juta metrik tan setahun. Diikuti Malaysia dengan jumlah 17.3 juta metrik tan setahun dan kedua-dua negara ini menghasilkan 85% keperluan minyak sawit dunia. Negara China adalah negara pengimport utama minyak sawit Malaysia, diikuti India dan Belanda. Sebagai pengeksport minyak kelapa sawit yang kedua terbesar di dunia, Malaysia pastinya memiliki formula kejayaan yang tersendiri. Dalam tempoh 100 tahun, Malaysia sudah menyaksikan pertumbuhan dan inovasi yang luar biasa. Industri minyak sawit hari ini adalah tonggak utama aktiviti perdagangan yang menyumbang sejumlah RM73.3 bilion dalam nilai ekspor pada tahun 2020, juga meliputi 34% jumlah ekspor minyak sawit di pasaran dunia. Kementerian Perusahaan Peladangan dan Komuniti menyasarkan nilai ekspor akan meningkat kepada RM75 bilion pada tahun 2021. Peningkatan nilai ekspor yang tinggi ini juga disebabkan kenaikan harga minyak sawit di pasaran global, di mana harga minyak sawit mentah MSM melonjak kepada paras tertinggi dalam sejarah industri sawit negara pada Mei 2021 dengan rekod harga tertinggi sejak 13 tahun lalu. Menurut Lembaga Minyak Sawit Malaysia (MPOB), harga MSM ini berpotensi untuk terus kekal tinggi berdasarkan sentimen pasaran yang positif pada masa ini, iaitu paras stok yang rendah disebabkan kekurangan pekerja ladang di waktu pandemik, peningkatan ekspor minyak sawit dan pengukuhan harga minyak sayuran lain seperti minyak kacang soya di pasaran dunia. Data MPOB turut menunjukkan komoditi ini mencatatkan harga purata tinggi RM3,895.50 setiap tan sepanjang April 2021. Ini kerana produk berasaskan minyak sawit mempunyai permintaan global yang sangat tinggi walaupun dalam situasi pandemik COVID-19. Minyak sawit ialah minyak sayuran paling banyak digunakan di dunia dan boleh ditemui dalam banyak produk makanan, produk kegunaan harian dan sebagai bahan api bayu. Namun, ia sentiasa berdepan serangan daripada kumpulan pejuang alam sekitar yang menyatakan penanaman kelapa sawit menyebabkan penebangan hutan besar-besaran dan seterusnya menyebabkan perubahan iklim global. Sehingga hari ini, isu penanaman kelapa sawit masih menghadapi tentangan daripada negara maju di Eropah dan Amerika Syarikat serta badan bukan kerajaan NGO antarabangsa seperti Greenpeace. Namun, kerajaan Malaysia sentiasa berusaha memelihara industri kelapa sawit dan menangani kempen anti minyak sawit di Eropah dan Amerika Syarikat. Kesatuan Eropah (EU) mula mengharamkan penggunaan bahan bakar biofuel berasaskan sawit di negara anggotanya termasuk Britain atas sebab isu pemeliharaan alam sekitar. Pada 2017, Parlimen Eropah mula meluluskan resolusi untuk mengurangkan kemudian mengharapkan semua bahan api bio yang dihasilkan menggunakan minyak sawit menjelang tahun 2021. Ini sekaligus menjejaskan pengeluar utama iaitu Malaysia dan Indonesia, terutamanya peladang kecil. Dalam laporan berita diterbitkan pada Ogos 2019, bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menyatakan tindakan itu sebenarnya melindungi penjajahan moden yang dibuat untuk melindungi industri pertanian di beberapa negara anggota Kesatuan Eropah sendiri. Eropah menghasilkan minyak dari sumber bijian yang jauh lebih tidak cekap dan menggunakan tanah hutan lebih luas berbanding sawit sehingga diberi amaran oleh Kesatuan Antarabangsa bagi konservasi alam sekitar. Baru-baru ini, negara Belgium pula membuat keputusan melarang bahan api biologi, biofuel, diperbuat daripada soya dan minyak sawit mulai tahun depan kerana kebimbangan mengenai aktiviti penebangan hutan.
Namun pasaran minyak sawit masih lagi besar meskipun berlaku sekatan bahan komoditi tersebut oleh banyak negara barat, kerana Malaysia masih mempunyai pengimport terbesar iaitu China dan India, serta usaha berterusan kerajaan bagi mencari rakan dagangan baru di Asia Barat dan Afrika. Isu kempen anti minyak sawit di Amerika Syarikat. Isu kempen anti minyak sawit bukanlah isu baru dalam hubungan Malaysia dan Amerika Syarikat. Isu ini berlaku sejak tahun 1960-an lagi apabila dikaitkan dengan kesan kepada kesihatan dari penggunaan minyak sawit. Persaingan dan permintaan global terhadap minyak sawit yang tinggi telah menyebabkan American Soybean Association (ASA) menjadikan isu kesihatan sebagai alasan untuk melindungi produk mereka. Menurut laporan dari AP News, ASA ditaja sebanyak $150,000 oleh lebih daripada 400,000 pengusaha kacang soya Amerika Syarikat untuk menentang penggunaan minyak sawit yang didakwa mengandungi lemak tepu yang tinggi. Pada tahun 1987, ahli Kongres Amerika Syarikat mencadangkan akta melabel minyak tropika sebagai minyak yang mengandungi lemak tepu tidak sihat yang tinggi. Kempen ini juga merupakan antara usaha pengeluar minyak soya Amerika Syarikat untuk mengurangkan aktiviti mengimport minyak tumbuhan yang murah ke Amerika Syarikat. Oleh itu, mereka mendakwa minyak sawit membahayakan kesihatan kerana mampu meningkatkan paras kolesterol. Namun, setelah itu, kempen ini telah dikaji sendiri oleh pihak pentadbiran makanan dan ubat-ubatan, Food and Drug Administration (FDA) dan Community Science di Amerika Syarikat, yang akhirnya usul dibuat ahli Kongres tidak mendapat kebenaran senat. Serangan pihak ASA ke atas minyak sawit berlaku ketika harga minyak sawit di pasaran dunia mengalami kejatuhan sebanyak 45% antara tahun 1985 dan 1986. Sebagai usaha untuk melawan untuk menangkis persepsi negatif terhadap minyak sawit, Malaysia melalui kementerian berkaitan telah mengadakan seminar di luar negara dengan menjemput pakar-pakar antarabangsa untuk membentangkan hasil penyelidikan mereka mengenai khasiat minyak sawit. Walaupun minyak sawit mengandungi 50% kandungan lemak tepu, namun melalui penyelidikan yang dijalankan, didapati asid lemak tersebut tidak bertindak sebagai lemak tepu apabila digunakan. Tambahan pula, minyak sawit juga merupakan antara sumber terbaik vitamin A dan E. Walaupun kempen memburuk-burukkan minyak sawit dihentikan pada tahun 1989 dan jumlah ekspor minyak sawit Malaysia ke Amerika Syarikat telah meningkat, namun jumlah ekspor ke Amerika Syarikat bagi komoditi itu adalah dalam jumlah yang kecil. Disebabkan minyak sawit merupakan antara hasil ekspor terbesar Malaysia, isu negatif berkaitan minyak sawit menjadi perkara yang sangat sensitif kepada kerajaan Malaysia. Hal ini membimbangkan kerajaan Malaysia kerana industri minyak sawit merupakan antara industri yang sangat penting untuk pembangunan ekonomi negara. Kesimpulannya, minyak sawit memberi sumbangan yang besar kepada pendapatan negara Malaysia. Perkembangan dalam pengeluaran minyak sawit akan sentiasa dipantau dan dikawal untuk memastikan Malaysia kekal menjadi antara pengeluar minyak sawit terbesar dunia. Kajian penggunaan minyak sawit sebagai bahan bakar bio atau biodiesel semestinya menguntungkan dan boleh menjadi peluang besar Malaysia untuk meningkatkan lagi permintaan seterusnya harga minyak sawit di masa hadapan. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.